Walaupun belum ada kata putus rasmi, pengurus Selangor Amiruddin Syari sudah memberi bayangan bahawa perbincangan peringkat akhir membabitkan tampuk kejurulatan Selangor yang memihak kepada Mehmet Durakovic. Tidak berselindung, Amiruddin akui pihak pengurusan Persatuan Bola Sepak Selangor FAS kini dalam penilaian akhir bagi pemilihan ketua jurulatih musim hadapan. Turut mengambil kira sumbangan Mehmet Durakovic yang masih segar dengan kejuaraan Piala Malaysia, Amiruddin menegaskan penilaian FAS melibatkan keseluruhan musim. Kedudukan Durakovic lebih kukuh memandangkan kontrak jurulatih kelahiran Yugoslavia itu masih berbaki setahun dan bukan disebabkan kejuaraan Piala Malaysia semata-mata. Kita dah bincangkan hal ini kira-kira 3 bulan lepas dan kita dah ada senarai pendek termasuk option kita adalah untuk mengekalkan Mehmet Durakovic sebagai coach sebab saudara Mehmet ada kontrak setahun lagi. Jadi itu salah satu pertimbangan. Tambah Amiruddin, kelibat bekas jurulatih Pahang Zainal Abidin Hassan berada dalam perancangan Selangor mengambil kira reputasi bekas pemain kebangsaan itu yang cemerlang sumbang piala buat skuad Tok Gajah untuk beberapa musim ini. Beberapa pemain membabitkan Razman Roslan dan Hafiz Kamal juga berada dalam pertimbangan Selangor ketika ini. Ya, sudah pasti setiap jurulatih yang kita approach itu ada package mereka sendiri. Rumus yang paling kuat ialah berkenaan dengan Zainal. Dan sebab kapasiti Zainal selaku bekas pemain Selangor, salah seorang legenda Selangor yang terbukti juga telah membawa kemenangan kepada pasukan Pahang selama 2 musim.